Warning, this video contains super awesome content not suitable for people who don't enjoy super awesomeness. Viewer discretion advised. Okay, lepas ni, aku tak nak naik flight lagi. Gini lah. Okay guys, kita dah sampai Penang guys. Ni Afiq. All good experience for the first time flight. Okay, lepas ni aku tak nak naik flight lagi. Gini lah. Tak nak, tapi kena naik nanti KL. Bilang Afiq, macam mana aku Afiq? Macam nak nangis aku tadi kalau kan. Aku tak ada G-Force, diorang tak percaya. Ada bilang aku tak ada G-Force, degil. Kan, dia nampak bapak cuba panik buat lama tadi. Lama tak muntah, aku nak tahan tau tadi. Tapi tak muntah. Kamu muntah tadi? Belum, dia telan. Dia telan. Aku keluar dia telan. Dia telan. Okey lah. Ya, Afiq bila buat. Sama-sama. Okey, apa? Gimana hari? Okey, hari kita nak pergi makan Pak Mak Western nanti. Kalau okay. Pak Mak Western nanti kosong kan? Okey lah, pergi je. Kan nanti kalau boleh pergi je. Itulah, kita nampak Batman dekat Batman tu. Sekarang ni kita nak pergi ke apa-apa hotel. Check in hotel. Hotel dulu. Lepas tu then kita relax sekejap. Dan lepas tu baru kita pergi Pak Mak Western eh. Pak Mak Western kat mainland. Sekarang kita kat pulau. Itulah. So kita try naik ferry lah kalau boleh. Tak tahu lah, ferry tu mabuk tak. So tadi dah mabuk ketua dia buat test flight tu. Air mata keluar. Kan, air mata nak keluar tau bila yang ada gini-gini. Yang ada gini-gini kan. Tahu dia tengah langgar cloud. Itu cloud kan. Mungkin jangan main dengan cloud. Degil orang ni. Bayar murah je. Apa beza dia tak tahu. Pasport Singapura ke? Tahu lah. Access dia? Aku dah tahu lah. Tak. Tapi macam mana? So orang putih tu pun sama tau. Orang Malaysia. Yang belakang kita. Orang putih pun sama. Lepas pakai pasport. Aku pasal banyak pakai pasport sama kita. Level 1 lah. Tapi dia bukan level 1, dia kat luar. Dulu babi lah. Kau nampak tak? Esok aku kat dekat pintu je. Tak, Okay, dua queen bed je ni. Okay, aku surah. Cik. Aku sini. Aku sini. Tak ada, Afiq sini. Kau macam aku senang. Pretty much normal lah. Bilik mandi normal lah. Okey sah lah awal juga lah. Malah Fik, kalau nak minta isteri boleh ke? Isteri? Tak tahu. Tanya Fik, dah buat rasa kalau kau beli botol je. Guys, nak tengok view. Sekejap. Jangan luar, kau jangan luar. Tu buka, Fik, buka. Ni apa benda? 3 band.
macam rumah ni. Kau ni termaki kan. Tapi cool lah, sure tu tengok. Kalau boleh datang kat mana ni, apa nama hotel dia? Kita recommend lah. Hotel apa tu? Apa je, Southern Boutique. Southern Boutique Hotel lah. Padu lah. Ada table sini. Kita balik. Kita balik. Banyak kawan siapa. Gila babi lah kan. Okay, ada fridge. Ada refrigerator. Lampu tak terang je. Tu gelap. Terpekat tadi. Lambat sangat dia kasi. Ferry kat Penang guys. Aku berasa dah ni besar sangat. Ya, tak aku. Kau ni okey. Ya, okey. Sekarang kita kat mana aku tak tahu. Mall Penang Central. Apa dah? Penang Central. Penang Central. Tapi pick up lah kat mana? Pick up lah dia untuk Grab tingkat 8 we. Tak payah aku di sini benda ni. Tingkat 8 eh. Apa gila ni? Multi story car park lah. First time orang pick up kat sini. Kau ada consider apa experience kat Penang ni? Dia lain macam mana yang lain lah. Lain gila weh. Ferry pun lain. Dia cakap kita kena bayar. Dan dia tak minta duit. Maybe brother tu betul apa ya? Brother Penang tu. Harap lah. Harap ni lah. Nanti kita check lagi. Kita dah buat tempat baru tadi. Dia pun bantai tak cakap sebut aku je faham. Kita main cakap yes je. Yes je. Cakap ya je. Semarang dia orang ni. Tak apa, aku ni dia orang tour guide. Ada food quality je. As this guy say. This guy say 10 out of 10. Definitely a 10 out of 10. Aku makan 2 pinggan. Kau makan 2 pinggan lagi. Sampai aku dah tak boleh bangun dah. So kalau boleh makanlah dua pinggan kat sini sampai tak boleh bangun. Dua pinggan lah. Dua pinggan. Dua pinggan tu apa benda? Apa ya, chicken chop dengan spaghetti. Oi, jodoh betul. Sur gila ni. Tapi aku mesti paling murah. Sampai dah pukul koma eh. Pukul koma jahanam macam ni. Jumpa nanti kat Pulau Pinang. Pulau Pinang eh? Yeah, thank you. Sekarang kak, apa nama tu ada? Aku lupa. Butterworth-nya ni. Butterworth kan? Perry ya, dibaca. Yeah. Next, apa ni? Next, Perry 8:30. Last Perry. Lambat meninggal. Last Perry 7 jam. Kalau tak naik taksi kan? Kalau tak naik taksi RM31. Ya. Yeah. Oh. Yeah. Oh, siang tu. No aircon lah, okay. Ya. Yeah. Ni nak balik ke apa ni? Apa dah balik? Apa dah? Balik mana? Kita balik Jostar ni. Jostar. Kepala pening.
tu, power laut dia kuat. So, buat gini pun okey eh. Buat pantun ni. Tak apa, besok dia dapat tengok. Kecil je, kereta kecil je. Ya, ya. Malam nampak malam? Malam nampak malam? Takut punya, macam takut mati kita. Dia macam mati kita? Haa, aku tu takut punya. Ferry gitu. Bukan rojak lah. Dia macam ada makan kan. Ni dia potong kan. Sebab ni semua semua. Ha? Lepas campak dalam. Dia bau macam mix tapi kan. Dia mix lah jadi merah apa. Masaklah mangkuk pun tak ada kat rumah. Haa. Nampak ni kena cita je. Contoh je lah. Cita jadi macam rojak lah. Macam dia macam BP kerau lah. Kepas tea bag tu buat, buat macam mangkuk. Gulung-gulung tepi dan ini dia untuk puan dia kan. Tapi nak kena habis kan. Kalau tak habis nak buat kesempatan tak payah kan. Tak aku. Kadang fix. Ini kita nak panas kan. Kita nak panas kan. Pakai lighter. Tak jemur kat luar. Kan panas kan, tertipu kan. Pakai lighter je. Tak ada dekat 34 kan tadi kan. Dia punya heat. Tak jemur kat luar. Baik. Tak. Kita pergi sini. Kita pergi sini kan. Kita pergi kat luar. Balik boleh makan. Menu sotong sampai pukul 3 pagi ke? Pukul 3 pagi. Betul-betul. Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? The next day. Selamat datang kembali. Selamat datang kembali. Selamat datang kembali. Ya. Tak sangka harga sunscreen tidak on. Mahal lah. Tidak mahal. Kita cari yang murah je. Yang murah kan. Di sini, traffic light tak banyak guys. So, jalan nak kena mata-mata kan tengok kan. Blind spot sini. Itu tak habis eh? Tapi okey lah. Pasti East Bank lah better east. Dia punya tempat road dia better than Johor juga lah. Ya, dia better than Johor lah. Yang best part kan, dia remind us of Bugis Street. Bugis Street Chinatown lah. Dia macam Singapura ni kan. Tak ada beza kan nak tengok. Cuma dia more building-building lama lah. Ya. Tapi yang lawa hang. Memang dia rasa nak terberak. Kita pun terberak semalam itu Pak Sembuk. Sembuh baik ke? Baik punya sampai sakit perut lah. Hello. Oh, dah get ready lah. Assalamualaikum. Kita kat Batu, apa ni? Batu Feringgi. Batu Feringgi nak main jet ski dengan lain-lain lagi. Dengan brother kita kat Penang. Panas. Yeah, man, finally. Bye.
Tak ada apa. Fake. Fake. Feeling? Bye. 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 Bye.
Sekarang beranai. Boleh, boleh. Ini boleh kan? Oh, tak boleh. Oh, set ni tak boleh.
Tengah ajar apa ni, macam mana Zul nak pakai guna apa ni jet ski ni. Okay, nampak tu orang tengah datang balik tu, on the way balik. Yang ni Zul pun dah on the way ni. Ayuh, nampak tu orang relax je. Bye Wan. Oh, bye. Okay, see, Zul. Welcome back, Zul. Okay dah, off you go. Bye. Oh, ayah dah. Off you go. Oh, overall dia perak dia semua. Kena rambut okey lah, dia laju. Haa, tersi kena rambut. Kena rambut kita semua jom berlompat-lompat dengan rambut. Tak ada paling yang rambut lah, donat lah. Donat lah? Donat ni. Tsunami jahanam dia. Okay. Ada yang jet ski dia dah. Okay. Aku nak main. Okay. Jangan masuk. Jangan masuk. Kalau komen-komen. Aku tak ada sebab dalam. For myself, kalau donat eh, belum tahap ekstrim lah. So far okey lah, fun juga. Ingatkan kes yang boleh terbang-terbang macam gini fly gitu kan. Tapi tak fly, dia cuma sampai landed je lah. Tapi fun juga lah. Sampai member banyak kali minum air masin eh. Sedap minum air masin. Dia dah masuk dah dia. Dah masuk, bye bye. Oh, joy venture jom. Ha? Jom, joy venture. Aku tak bawa. Depan dia jual ke belakang? Ada jual. Nanti nak beli. Sekejap, Fik. Sekarang kita kat mana, Fik? Ha? Dia kat mana sekarang? Kita sekarang di Skandar Hamidi ya. Okay. Kita power. Gila lah. Air mantap lah dia. Makan besar kan? Ha? Makan besar lah. Seperti ya? Dia tu. Ha, satu. Kuah campur dulu. Kuah campur? Ha. Sotong ni. Tengah sakit perut makan ni eh. Durian. Apa tiba kita makan durian ah? Aku nak baring je.
Okay. Bang, ada air putih tak? Ada. Okay, baik. Ya, ada glove kalau tak pakai ni. Padahal aku bukan satu je. Kau try dulu. Tak, ni biji dia kecil dulu. Biji kecil. Dia lembek betul. Ya, lembek. So boleh jadi tawar, boleh jadi mana. Tapi dia cakap manis. Boleh jadi tawar, boleh jadi mana. Kau try dulu. Nampak biji dia. Dia kecil je, nampak. Satu biji dia. Kecil je. Okay, try. First bite. Manis. How? Manis. How? Tawar. Kalau tawar nak macam lampu. Okay. Manis. Dia biji dia kecil, nampak. Dia nak sama rasa macam durian kampung pun. The next day. So we are at kenapa? Pintu 5. In the Malay tradition, you say man English 5 door. 5 doors ke door 5? Door 5. Gate 5. Itu pintu. Pintu dengan gate lain. Dia kalau gate pagar. Pagar 5. Pagar 5. Itu pintu. Itu door. Go fly with Izzy. Don't do my thing. Yes. Kita last time kat Penang. Masuk KL. Apa jumpa kat KL? Bye Penang. Bye bye. Goodbye Penang. Biarlah diorang. Aku tak boleh lepas ni. So aku best dari kongsi yang terlebih. Tak pun ngira. Macam diorang duduk tempat yang ke depan. Aku ni boleh kau. Oh, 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 oh